Bau-bau um, ni timbul satu persoalan eh uh, tentang bila perdana menteri saya tak lain nak tunjuk tonton boleh google sendirilah perdana menteri menegur setiausaha politik dia bila ditanya oleh ahli parlimen pembangkang tersebar satu um, satu surat eh, kepada setiausaha politik um, menteri menteri kesihatan uh, haji faizal haji faizal ni kawan saya juga kan daripada siapa tonton samsul iskandar dia taklah kata mendesak tetapi supaya saudara Haji Faizal ini melihat projek yang berkenaan berkaitan dengan KKM dan hendaklah dipanjangkan kepada menteri bahawa telah di supaya dia pertimbangkan syarikat-syarikat ini dia senaraikanlah 4 5 syarikat yang layak katanya untuk mendapat projek tersebut Nah, benda ini ditegur oleh Perdana Menteri dan dia dia kata Perdana Menteri kata, ialah dia menegur keraslah perkara ini. Tapi saya rasa menegur keras bukan satu optik yang bagus. Kalau saya jadi Anwar Ibrahim, saya pecat dah. Kan? Saya kata kayak bukan saya pecat, saya kata saya suruh dia dengan dengan apa orang kata dengan rela hatinya saya akan kata letak jawatan. Sepatutnya dia meletak jawatan dalam perkara ini dah terbukti tuan-tuan surat itu tuan-tuan boleh tengok dekat uh, apa orang kata dekat facebook saya tuan-tuan boleh tengok dekat facebook saya bukan setakat itu saja, tuan-tuan tuan-tuan boleh tengok di facebook saya itu uh, keratan ahbar kenyataan Perdana Menteri yang amat keras terhadap kenyataan ini tapi setakat kenyataan je lah apa tindakan tuan-tuan nah, macam saya kata tadi kita berpegang kepada prinsipnya prinsipnya apa Okey, ada yang kata, ada yang tulis komen. Alai, sekarang ni ada surat pekeliling mengatakan bahawa sebarang surat sokongan tidak akan dilayan. Ya, yeah, saya saya kata itu atas kertasnya. Tapi kalau kita pegawai kerajaan yang meluluskan, tiba-tiba datang surat. Datang surat daripada sesuatu politik ke, datang daripada sesuatu sulit ke, datang daripada YB ke, whoever lah yang memberi support projek tersebut. Dan orang tu tahu kita, agak-agak goyang tak tuan-tuan? Goyang lah kan kita pun nak fikir juga kenaikan gaji kita, kenaikan pangkat kita, kang tak buat kan kita kena transfer. Memang kita tak wajib ikut apa ungkata dokumen tersebut. Kan tetapi benda itu akan efek kepada orang yang nak meluluskan, orang yang nak nak meneruskan pekerjaan, -pekerjaan itu so akhirnya kat mana? Kita panggil sebagai uh, uh, apa ungkata ketelusan, tata kelola. Kita dok berucap kita tata kelola, tata kelola. Sekali tengok Samsul Iskandar ni setelah politik Perdana Menteri Pengurusi MPN Majlis Pimpinan Negeri Melaka Pengurusi eh uh, Saya tak pasti dia Yelah bila dia pengurusi ni bermakna Dia juga adalah ahli Majlis Pimpinan Pusat Tertinggi Dengar, dengar cerita bakal jadi timbalan menteri atau menteri Dengar cerita lah kan jadi senator Lepas ni rombakan mungkin Tak Ini adalah jawatan besar ni tuan-tuan bukan main-main punya jawatan ni tiba-tiba oh tak apa yang ni eh, make sure nanti kita tak setujulah kita tak setuju tak setuju tak setuju kita pun tuan-tuan ambil tindakan lah kenapa kita nak takut kan kenapa nak takut dengan mengambil tindakan sebab apa dan orang oh saya lupa satu dan orang yang pertama antara yang pertama lah dia bukan pertama men, pertama mencadangkan Nurul menjadi timbalan presiden hmm Adakah sebab itu menyebabkan Perdana Menteri sendiri takut untuk mengambil tindakan terhadap orang sokol kanan dia? So, di mana reformasi yang kita nak cakap selama ini? Itu yang kita nak kata reformanan, reformusa tu. Kan, dekat on one aspect, kita nak cakap reformasi. Aduh, bila saya dengar geng-geng tu nak cakap reformasi, tengok muka-muka reformasi, saya malu tuan-tuan. Saya malu. Kan kamu bercakap benda yang kamu sendiri tak buat. Kamu dok cakap pada orang ada reformasi tapi pada diri kamu sendiri ada kan reformasi itu sebut. Kan? Ha. So ada tak reformasi tersebut? So isu yang tak ada. Jadi bila tak ada informasi tersebut, dia akan efek kepada siapa? Kepada Perdana Menteri. So Perdana Menteri dilihat sebagai lembek lah dan orang di sekeliling dia pernah. Now tuan, tuan faham kenapa Rafizi tak nak ada kat situ. Macam Rafizi sebut jugalah dalam interview dia kata kan. Bila ditanya tentang Sabah, dia kata data Sabah tu setahun lepas dia ada lah. Sekarang dia tak ada. Dia kata kalau saya ada sebagai timbalan presiden dan kawan-kawan dia pun mesej dia kan. Dia kata kenapalah bukan kau timbalan presiden. Dia kata kalau aku timbalan presiden itu jadi gaduh tu. Sebab dia takkan setuju dengan tiga orang katak yang melompat itu ataupun satu pegawai PTD yang bau pencen tiba-tiba bertanding. Jadi dia kata takkan setuju. Dia kata lebih baik kita letakkan calon daripada ahli kita dan kita bina mereka sehingga dia menang. Which saya agree. Objektif dia orang sekarang adalah untuk menang. Yang penting kita menang kursi dahulu. Siapa kita letak, yang penting kita letak je. Kita akhirnya kalau kita menang, kita menang, kita ada beberapa kursi, kita agenda kita apa tuan-tuan? Agenda kita nak menang kursi ke agenda kita reformasi? Di situ kita akan hilang ketulinan uh, reform kita dan juga objektif reform kita kalau kita akhirnya objektifnya ini menang kursi. Kan macam mana pun janji kita menang, tak apalah janji kita menang. Janji kita menang ni adalah satu masalah. Di mana janji itu akan membawa kepada um, kita kompromi, kita akan dilut, kita akan cair. Dengan apa saja permintaan Dewan tak apa. Yang ni nak rasuah, kita rasuah. Tak apa, dia rasuah, kita rasuah sekali lah. Sebab itu berlaku kat Sabah kan. Isu-isu rasuah ni, Sabah ni memang sorry to say lah. Memang kalau kita tengok kan, daripada TYT dia, isu kes-kes skandal rasuah, kan. Ajiji je lah, saya tak pernah dengar lagi lah. Mungkin bukan saya kata tak ada kan, tapi saya tak pernah dengar lagi. Tapi yang lain tu, timbalan ketua menteri, presiden parti itu, presiden parti ini, anak Musa Aman, eh anak Musa Aman, menantu Musa Aman yang bawa-bawa ini dikaitkan dengan skandal rasuah dan sebagainya. Semua, bukanlah semua, kebanyakan ada skandal-skandal tersebut terpalit di Sabah. And bila sampai ke Perdana, Perdana, Menteri, Perdana Menteri kata, oh video je. Oh, tapi dia kata hari ini kenyataan Perdana Menteri, dia kata walaupun video saja, tetapi perkara tersebut masih terbuka kepada SPRM dan SPRM sekarang ini telah menyerahkan kepada AG untuk membuat tindakan lanjut kan itu lebih baik janganlah kata oh saya dah tengok video itu video itu taklah ambil tindakan kerana dia kata sejuta tu nanti nak bagi sejuta minggu depan bagi mana ada Tok Seri oi dia tak cakap macam tu cakap yang betul ada yang dalam parlimen tu sekarang ini kes ini masih lagi dibuka kan kan kes ini masih lagi dibuka sekarang ini masih lagi di peringkat SPRM dan SPRM telah pun me, telah pun menyerahkan menurut laporan daripada ketua pengarah SPRM telah pun menyerahkan uh, semua uh, dapatan dan kajian serta siasatan kepada peguam negara dan peguam terpulang kepada peguam negara untuk nak meneruskan atau tidak dakwaan ah, kan, kan itu lebih baik daripada kata oh tak ada kes tak ada kes. <laughs> kan? Tak ada kes. Dah tengok video tapi tak boleh nak buat tindakan kerana tak begitu kuat. Eh, macam mana pula Perdana Menteri kita pula boleh kata tak begitu kuat? Macam saya kata lah semalam. Kerajaan GPS itu berada di dalam kerajaan madani. Bila Perdana Menteri kata macam tu, dia akan efek siapa tuan-tuan? Efek Perdana Menteri sebab dia conflict of interest. Mana boleh Perdana Menteri pula melepaskan, sokol melepaskan lah, kenyataan yang seolah-olah melepaskan orang yang terpalit dengan skandal rasuah. Mana boleh macam tu? Kan, sepatutnya kalau kita nak bercakap sekali lagi, toal reformasi ni, reformasi. Kenapa kita ni dok sibuk cakap reformasi? Sebab itu ayat yang kita dok jual pada orang dahulu. Saya mengingatkan je. Saya mengingatkan dulu kita dok sibuk, hendaklah, Contoh lah ya contoh Kita duduk sibuk Hendaklah pakai tali pinggang keledar Keselamatan itu penting Hendaklah pakai tali pinggang keledar Bila kita kat luar Tali pinggang keledar pun kita tak pakai Kita selit Apa yang yang Kalau tak nak kereta bunyi tu kan Dekat seat belt tu Kita selit Kita pun tak pakai Kita eh Tadi kau kempen duk cara mah duk cakap pakai tali pinggang keledar kau sendiri tak pakai. Alah itu aku cakap kat orang, aku sendiri malas nak pakai. Boleh macam tu tuan-tuan. <laughs> tak boleh. Ha, kan? Dia PMX tu sendiri memang dia tak buat. Tetapi tindakan-tindakan dia tu ialah dia dia menjadikan reform yang kita nak bawa itu tidak tidak sampai ke ke tempat eh thank you Has. Oi, RM30. Thank you Good luck. terima kasih. And itu yang akhirnya menyebab reform itu tak bergerak. Sebelum ni okey. Lepas bila reform tu tak bergerak, dah mula yang nampak tamak dengan ujian kuasa, duit masuk, projek masuk, boleh nampak peluang situ, peluang sini, masing-masing dah kelabu mata. Sebab itu kenapa geng hero keluar? kan ataupun at least kalau tak keluar pun tak mengambil position sebab ada yang tanya alah menteri ekonomi pun berhenti setengah masa iyalah sekurang-kurangnya dia berhenti dia bukan ambil projek <laughs> dia sekurang-kurangnya dia berhenti dia bukan ambil projek yang ambil projek yang buat uh, surat sokongan kau tak marah pula yang berhenti kau marah hai kau ni kata reformasi reformasi ke reforman <laughs> ha reformasi ke uh, surah as-saf ayat 2 Ya ni yang iman takulun nama tak tafalun tu eh? Ha, ya lah Kan? Reformasi reform ke reform Ke reform Musa. Kan? dulu kita kata kita akan berjanji membawa satu perubahan di dalam undang-undang tu -undang. tuan. Tuan-tuan tak? Undang-undang akta hasutan tu antara paling banyak digunakan sekarang ini. Tak pernah lagi dalam sejarah. Bukanlah tak pernah sejarah. Mahathir dulu memang banyak. Lepas Mahathir tu, inilah antara paling banyak guna akta hasutan. Dan akta hasutan tu antara akta yang dulu kita kata kita nak hapuskan tetapi dua orang ahli reformis masuk dan ditangkap di bawah akta hasutan. Saya dengan Ustaz Wanji. Saya dengan Ustaz Wanji. Tapi yang geng-geng sebelah sana tak ada seorang pun. Sanusi bebas, Hadi bebas, Cek Gubat bebas, Papa Gomo bebas. Tapi orang reformasi kena. Belik tak? Tuan-tuan rasa belik? Sebab apa? sebab oh, kita kena ada ikatan sebab kita nak tarik dia bersama dengan kita kerajaan kita, kita kena pastikan bahawa mereka tidak menghadapi undang-undang oh, itu jadi macam tu hmm, jahannam tapi, itulah tuan-tuan eh? hakikat yang kita kena terima but, boleh sebagai saya hashtag real reform tak tuan-tuan bagi saya hashtag real reform, saya percaya satu lagi, dalam kita bercakap macam tu, dia akan ada satu golongan yang memang akan sentiasa the real reform Uh, yang akan selesa membawa reform yang sebenar kan akan ada reform yang sebenar ini satu golongan yang yang sudah melalui ujian kuasa dia boleh pegang jawatan dengan gaji berpuluh ribu dengan dengan apa orang kata pro, uh, dapat projek dengan what do you call that dengan driver dengan apa semua boleh dapat tapi dia sanggup tinggalkan itu kerana dia tak sanggup bersekongkol tuan-tuan sanggup ke? Gaji setiap bulan RM50,000. Ada driver, dibayar rumah, dibayar tol, dibayar minyak. Ada bodyguard. Orang buka pintu hormat. Tiba-tiba tinggalkan semua itu. Oh, yang itu memang susah, tuan-tuan. Tuan-tuan sanggup? Hmm, ish, thank you. Two dollars, RR. Thank you, hashtag RR. Kan? Tuan-tuan ingat, tuan-tuan sanggup? kita pun tak sanggup tuan-tuan. Kita boleh cerita lah reform saya ni pula saya lah. Kita cerita reform, reform, reform. Kita belum kena ujian kuasa tuan-tuan. Tapi kita doa lah pada Allah SWT. Semoga kita ditetapkan dalam prinsip ini. Sebab untuk berada kekal dalam prinsip ini tak susah. Tak senang tuan-tuan. tak susah. Tak senang. Ujian itu datang dengan pelbagai dugaan. Tiga tahun. Wanita tahta harta. Kan? Tahta kuasa wanita kalau untuk lelaki wanita lah kalau untuk wanita lelaki lah maksudnya godaan itu godaan nafsu itu harta projek duit wang tunai kereta tak datang kereta datang duit tak datang duit datang projek tak datang projek macam-macam lah mula-mula kita boleh tolak satu ribu boleh tolak dua ribu datang satu juta datang dua juta datang sepuluh juta kan datang Ha, akhirnya kita macam kelabu juga mata aku ni. Eh, <tuh> hey, boleh kaya aku ni kan. Jadi jadi ahli parlimen pun, jadi menteri pun setakat lima tahunnya kalau dapat ni senang hidup aku sampai mati ni. Ha. Dia dah mula gitu. Kita bukan senang. Kan? Ha, okey boleh tak bagi hashtag #RR tuan-tuan. Boleh lagi. Tuan-tuan penuhkanlah komen hashtag #RR boleh. RR ni apa? RR ni bukan Rafizi Ramli. RR ni adalah real reform. Kan? RR ni adalah real reform real reform ni bermakna apa? Kita balik kepada uh, prinsip reform yang sebenar. Haan, reform yang sebenar itu apa? Reform yang sebenar adalah satu satu islah, satu pembaikan, satu pembetulan yang kita buat mengikut neraca Islam. Ada orang kata kembalilah kepada Islam. Kita tak pernah lari pun daripada Islam, tuan-tuan. Kembalilah kepada kita. Kita tak pernah lari daripada Islam. Cuma kita tersasar sedikit kan Islam ni bukan sekadar kita kena kembalikan kembali Islam tu apa maksud dia Islam tu juga apakah dia pemerintahan Islam pemerintahan Islam menyediakan kemudahan asas kepada rakyat itu pemerintahan Islam kalau dia tak sediakan kemudahan asas kepada rakyat seperti air maka itu bukan pemerintahan Islam itu pemerintahan jahiliah beralasan dengan tak ada air Kan? Walaupun letak pipe tapi air tak ada tapi tetap nak claim. Lepas tu tak ada duit naikkan naikkan cukai sesuka hati. Itu pemerintahan Islam ke? kan? <laughs> dia tersasar. Kita kata. Jadi bila tersasar kita kena balikkan kepada landasan ni. Sebab landasan itu dah ada. Kan? Dia tak landasan tu ada. Kita kena kembalikan kepada landasan. Bukan landasan tu tak ada. Landasan itu ada. Dia berbeza kalau landasan, landasan tu tak pernah ada. An, itu prinsip lain. Yang itu memang prinsip yang memang melanggar landasan terus. Terus negara Malaysia ni landasan kita dah ada. Baik dia UMNO ke, baik dia PAS ke, baik dia DAP ke, landasan Islam itu dah ada. Cuma sekarang ini kita pastikan dia sentiasa berada di atas suratul mustaqim. Oh, macam sekarang mahagama pula kita ni. Dan di atas landasan yang betul. Supaya apa tuan-tuan? Supaya itulah dia jalan dan neraca landasan tersebut. Kan? Supaya kita tak lari. Ya yeah, macam saya katalah pemerintahan ini adalah mentadbir manusia dan mentadbir negara Mengurus manusia dan mengurus negara Itu saja. Bukan tadi YB itu kena jadi orang kaya YB itu bukan dia nak jadi orang kaya tu. bukan jadi YB Nak jadi orang kaya kena buat bisnes lah Buat bisnes buat balikan jadilah orang kaya Kalau jadi YB jadi kaya jadi menteri jadi kaya itu bukan tujuan dia Jadi menteri itu menteri itu menguruskan bidang portfolio dia Itu tugas dia sepatutnya kan uh, itu yang paling penting. InsyaAllah. Eh? Hashtag real reform. Okey. Um, hari ini juga. Ajiji uh, mengatakan bahawa intang 40% itu dia tak akan persoalkan lah. Hmm, dia tak akan persoalkan. Tapi adakah bagi tuan-tuan bagi adakah uh, 40% itu akan ataupun hak Semenanjung itu ah, sorry, Semenanjung. Sorry. Hak Sabah 40% itu akan menjadi impak kepada kempen pilihan raya ini. Ya. Yeah. Majoriti sekarang ini uh, masih lagi bermain dengan isu itu. So bila um, apa rayuan itu dibuat, sebenarnya dia menjadi modal kepada kempen. Of course, ada yang kata sebenarnya rayuan itu hanya substantial tak tak the, the fact and you rayu itu itu sebenarnya adalah satu negative connotation. Satu perkara negatif kepada kerajaan Madani sekarang ini. So sepatutnya rather, rather than doing that, kerajaan Madani ni kena fokus bahawa kerajaan Madani inilah yang mengembalikan 40%. Sepatutnya fokus kempen itu kepada itu. Tapi I don't see yang kita membawa kepada perkara tersebut. And worst thing is sebab kita hanya bertanding 40 kursi kan. Eh sorry 20 kursi PH. 21 kursi. Satu dah tarik diri. Kan 21 kursi. Satu dah tarik diri. Uh, tinggal 21. Jadi tak membawa impact besar lah. Sedangkan BN 45. JRS 50 lebih. Kan kita hanya 21 kursi je kita bertanding. Alah sedih lah dan cerita 21 kursi ni kita bertanding 22. Abdul Halim uh, Hassan Ghulam uh, di Silam kan dia bertanding Silam. Ah uh, ni keluar kenyataan lagi saya buat saya buat benda tersebut kan. Keluar kenyataan daripada Saifuddin. Dia kata uh, saya kami ni minta maaf kami dah tanya kepada SPR SPR tetap tak boleh keluarkan nama dia daripada ballot punya nama punya pendaftaran. So maksudnya nama dia tetap ada di dalam uh, kertas undi. Saya tak tahulah sama ada Saifuddin ni tak tahu ke Saifuddin ni memang buat-buat tak tahu ke pura-pura tak tahu ke saya tak tahulah. The moment anda dah serahkan borang pencalonan dan dah diterima. Serah belum lagi diterima. The moment sudah diterima, nama memang tak boleh keluar. Dan ini bukan kali pertama berlaku tuan-tuan. Dah banyak kali dah ramai orang tarik diri. Tapi nama dia tetap ada di dalam itu. Itu biasa. Tak takkan benda itu sebagai seorang ahli politik yang senior. Saifuddin ni bukan bukan baru ni masuk politik PKR dia sebelum itu dia dalam UMNO dia tahu benda tu ditambah lagi dia adalah menteri KDN di mau ROS bawah dia memang memang SPR bukan bawah dia tapi ROS ROS ni adalah pendaftaran parti politik itu di bawah dia kan paling-paling kurang lah pegawai dia eh boleh tanya eh paling kurang tapi alas <laughs> bila dia kata oh saya rupanya tak boleh ditarik kita dah tanya SPR SPR kata tak boleh tak payah tanya saya dah cakap itu memang tak boleh tak itu memang peraturan dia soalan saya mudah je kenapa bertanding in, kenapa bagi watikah in the first place itu soalan saya sedangkan silam ni memang tak ada di dalam dun di dalam senarai 10 yang pertama masa announce dekat hotel yang hilang gemilang itu silam ni tak ada dalam senarai 2 hari sebelum penamaan calon kan dia dapat watikah so dia mustahil dia boleh bertanding di bawah teket Pakatan Harapan kalau dia tak ada watikah daripada Presiden iaitu Anwar Ibrahim Presiden PKR dan juga uh, Presiden Pakatan Harapan yang itu kedua-duanya adalah Anwar Ibrahim jadi bila dapat watikah dan dia the fact yang dia pergi masih bila dia pergi silam tu ramailah orang hantar Maksudnya dia bawa borang. Nak bawa borang. Okay, saya cerita tuan-tuan. Eh. Bukan borang tu tiba-tiba hari tu isi. Tak, borang tu kena isi sebelum. Kita isi, bagi check dulu bankrupt tak bankrupt. Sebagainya, kita hantar kepada SPR. Uh, check dulu betul ke tidak, betul ke borang itu. Supaya pada hari penaman calon, bila kita hantar tak ada kesalahan. Tak Maksudnya tak ada error yang menyebabkan permohonan ditolak. Dan lepas itu, kita biasanya hantar pukul 9 pagi dia akan buka kalau ada bantahan sehingga pukul i think 11 pagi dia ada 2 jam. 2 jam tu untuk tempoh proses bantahan dan checking. Kalau ada orang bantah, oh rupanya dia bankrupt ke, rupanya whatever lah I mean for whatever reason. Contoh pernah berlaku dekat uh, satu dun di Selangor uh, di mana um, Uh, siapa nama uh, masa tu ada satu wakil PKR tu dia bertanding dia letak calon rupanya dia tak boleh bertanding sebab IC tu IC dia adalah IC perak alamat dia alamat perak tak boleh so bila tak boleh bertanding sebab alamat perak maka dekat situlah menyebabkan dia tak boleh bertanding so ganti dengan orang lain uh, tak apalah tapi maksudnya dah check lah masa dalam tempoh 2 jam 2 jam dah diberikan dah dapat diterima Esok harinya, saya tak nak bertanding lah kerana saya telah berunding dan berfikir bahawa tidak patut berlaku pertembungan. <laughs> Boleh kan? Uh, so, kita kita tanya-tanya, takkan general perang kita tak tahu? Kita ada dua general perang kan? Saifuddin dengan Nurul Izzah kan? Takkanlah dia orang tak tahu? Eh, takkan dia masa serah watikah dia orang tak tahu kat tempat silam ni memang bertembung di antara BN dengan GRS masuk kita tiga tiga penjuru tu BN GRS dan PH. Takkanlah dia orang tak tahu mustahil dia tak tahu tuan-tuan. Even katalah baru tahu pada hari penamaan calon. Hari tu sebenarnya dia orang boleh tarik balik. Eh rupanya BN pun hantar wakil lah. Eh GRS pun hantar wakil lah. Alamak kita tak patut bertanding lah. Kita tarik diri sekarang. Boleh? Sebelum dia hantar borang pencalonan tu bukan bila dah hantar esok harinya baru baru kata nak tak nak bertanding. Uh, itulah masalah dia. Jadi all in all itulah tuan-tuan eh uh, yang berlaku dalam uh, negara kita lah. Uh, pening eh uh, tak pening. Itulah dia keunikan yang berlaku dalam negara kita ni.